Bila cakap pasal update BIOS, ramai yang pening. Takut hardware rosak lah, tak reti lah, dalam BIOS pening lah. Tapi tak apa, video kali ni aku nak ajar korang step by step cara-cara untuk nak update BIOS. Benda-benda ni penting juga untuk pengguna board 300 series dan 400 series kepada sesiapa yang nak upgrade ke Zen 3. Tapi korang tak tahu cara macam mana nak update BIOS. Okay, tak apa. Video kali ni aku nak ajar korang step by step cara-cara macam mana korang nak update BIOS. Jangan risau, benda ni tak susah mana pun. Cuma dia ada bahaya sikit. Korang kena hati-hati. Okay, benda pertama yang korang kena ada, pendrive. Saiz dia dalam 4GB dan 8GB. 16GB pun okey. Aku prefer memang bawah 16GB. Atas 32GB tak boleh. Sebabnya kejap lagi aku cerita kenapa. Dan pendrive ni korang kena format siap-siap biar kosong. Sebab BIOS yang korang download nanti akan letak dalam ni. Okey, yang kedua korang kena tahu sistem model, iaitu nama motherboard korang. Cara dia macam ni. Korang tekan search button kat bawah. Korang type DX diagnosis. So akan keluar benda ni. Okey, sistem model yang aku pakai X570 Aorus Master dan BIOS aku F31J. Okey, lepas tu aku klik browser. Aku tekan X570 Aorus Master. Okey, tekan yang first ni. So sekarang aku dah masuk ke X570 Aorus Master punya page. So aku klik ke support. Okey, ni dekat aku punya memang dah Windows 10 64-bit. Dekat korang, maybe kalau korang ada pakai 32-bit ke, korang kena tukar kat sini. Lepas tu korang scroll bawah sikit, bawah dia ada BIOS. Klik. Okay, ni. Biasanya yang paling latest dia duduk atas sekali. Okay, sekarang ni aku punya paling latest F31O. Aku tengok balik ni. F31J. Okay, ni memang lagi latest daripada aku punya. Description ni memang nak kena baca. Tengok apa yang dia update. Ada AMD Agesa bla bla. Performance optimized on Ryzen 5000 series processors. Improve connection stability for USB 2.0 ports of USB hub. Okay. So aku klik download. Bismillahirrahmanirrahim. Settle. Mudah aku paste dekat sini je. Okay, sekarang ni aku punya file. So aku buat satu folder BIOS. Kita extract dalam ni je, supaya dia tak bersepah. Okay, ni file dia. So aku cocok lah pendrive. Aku cerita kat korang, aku prefer 4GB, 8GB dengan 16GB sebab dia menggunakan FAT32 punya file system. 32GB ke atas aku tak suggest pasal dia guna NTFS punya file system. So dia tak boleh nak baca NTFS, dia akan ada error macam tu lah. Tapi make sure korang punya pendrive tu FAT32. Start. Okay, sekarang dah kosong. So, okay, drag and drop yang korang download tadi masuk dalam. Okay, siap. Okay guys, settle copy, kita restart sistem. Start. Okay, masa restart ni korang kena tekan delete button. Untuk gigabyte korang kena tekan delete button. Aku tak sure, board lain maybe kena tekan F2, aku tak sure, korang kena check motherboard korang. Tapi untuk gigabyte kena tekan delete untuk enter BIOS. Ok, dah masuk BIOS. Kita kena cari Q-Flash. Q-Flash ada dekat sistem info bawah sekali. Ok, masuk Q-Flash. Ok, kat sini ada update BIOS. Aku klik saja update BIOS. Okay, kat sini ni SSD aku. Okay, aku punya pendrive nama SanDisk. Okay. Okay, ni file yang aku download tadi. Dan aku klik dan aku tekan play button. Okay guys, yang aku ada cakap bahaya sikit tu part ni. Time ni korang kena betul-betul hati-hati. Jangan buat time ribut petir, jangan buat time hujan. Make sure korang punya electricity stabil.
Sebab kalau blackout tengah install tu, boleh jahanam dengan kau punya motherboard. Itu yang bahaya dia. Dan satu lagi, kau kena make sure yang kau download ni betul-betul ngam dengan kau punya sistem lah. Sebab kalau kau salah download juga, pun jahanam juga kau punya board. Dua part tu yang kau kena beringat. Okay, aku ready. Minta jangan blackout. Bismillahirrahmanirrahim. Are you sure to update BIOS? Yes. Bismillah. Okay guys, selesai restart. Jom kita check balik. Diagnosis. Okay, tengok. Okay, BIOS aku dah update yang baru F310. Okay guys, settle lah kita punya update BIOS. Benda ni tak susah mana pun. Cuma ada dua benda yang korang kena jaga. First is korang kena make sure elektrik rumah korang stabil. Dan korang jangan update time hujan ribut petir. Sebab chances korang kena trip tu ada. Dan bila rumah korang trip boleh menjahanamkan korang punya motherboard. Dan nombor dua is make sure BIOS yang korang download tu ngam dengan sistem model korang, iaitu nama motherboard korang. So dua benda tu saja yang penting. So aku rasa setakat ni je untuk video kali ni. Kita jumpa di next video lah. Ciao.